Okey, sekarang kita ambil video tanpa menggunakan mikrofon tu. Clear. Hi guys, Assalamualaikum. Okay, hari ni aku nak unboxing satu mic untuk YouTube pemula lah. So sebelum ni aku ramai yang komen aku punya video banyakkan suara tak keluar, tak clear. So member-member pun suggest carilah mikrofon lah yang sesuai untuk bunyi tu dapat tangkap dengan jelas lah. So aku tak sure itu masalah handphone ke masalah tak ada mic luaran kan. So aku dah Google cari mic yang mana yang sesuai. Ada yang cakap suruh pakai clip, tapi clip tu aku tengok dia nak kena pakai bateri. So antara yang orang suggest ni lah dari Boya, by M1 lah. So aku beli dekat Shopee. Tengok dia punya ni compatible with tablet, iPhone, PC dengan DSLR lah. So sangat sesuai lah. So ini dia punya, kita tengok kotak dia. Dia punya vendor information semualah ya, ni tunjuk. So dia punya spek dia, nampak chair dia memang compatible with smartphone, tablet, DSLR, cameras. Lepas tu dia punya tak perlukan bateri, no battery required. Lepas tu ada Fury tu. Ni Fury yang windshield tu, yang bulu-bulu ni nak alang noise dia keluar lah. So ni dia mikrofon. Belum kita nak unboxing dulu mikrofon ni, korang kalau nak beli hati-hati sikit. Sebab aku ada banyak jumpa counterfeit yang palsunya lah, yang dia memang tiruannya. Aku pun tak sure yang ni original ke tiruan, tapi memang Shopee yang seller ni memang dapat good rating lah. So kalau diorang ada hologram kat sini kan, korang kena bersihkan, tengok. Lepas tu check dekat laman web dia ni. So far aku check memang original lah, tapi tak sure because dulu pun macam power bank Penang tu pun ada juga counterfeit walaupun diorang ada hologram kan. Biasalah yang tukang ni tiruan ni banyak cara nak menipunya. Tapi so far aku tengok kotak dia pun, kemasan dia masa penghantaran pun memang kemas lah, memang elok lah. Tak ada kemek-kemek kan. Ni hantar by post laju masa PKP hari tu. Okay, sekarang kita buka dulu, kita tengok apa dalam kotak ni. Okay. Okay, so dalam box tadi itulah dia punya buku dia, buku panduan dia, guidebook dia. So yang ada adalah Fury windshield ni, bulu-bulu ni, supaya ni nak halang noise tau. Kalau kita pakai speaker biasa, dia akan bunyi noise tu, akan tangkap lah bunyi bising macam bunyi kipas, bunyi angin kan. So benda ni, bulu ni lah dia main peranan lah. So next is dia punya mikrofon. Mikrofon ni dia dah letak siap-siap lah. Ni mikrofon dia, simple. Okay. Lepas tu dalam box tu ada 3.5mm, 3.5mm audio jack.
So macam handphone yang tak ada audio jack tu payah sikit lah. Kalau macam DSLR ke, ada, aku rasa ada, tak silap aku ada. Kemudian dia juga bagi audio output cable. Yang ni kot, audio output cable. Oh ni mikrofonnya, ni audio output cable. Lebih kurang je lah. 3.5mm juga. So ada dia punya yang ni untuk mount tu, untuk lekat dekat bracket tu. Nampak? So sekarang ni kita nak pasang kat iPhone tau. Kat handphone lah. Tapi handphone aku Mi 9, Xiaomi Mi 9, dia tak ada audio jack. Nampak tak? Dia Type C punya tu. So aku perlukan converter ni. Yang ni korang boleh carilah. Ada, kalau Xiaomi ke handphone yang pakai Type C, dia orang akan sertakan sekali. Kalau tak ada, kau carilah kat Shopee benda ni. Okay. So kita pasang kat handphone. Okay, macam ni. Next kita ambil TRS ni, kabel 3.5 ni. Okay. Nampak tak? Sekarang ni banyakkan handphone tak ada lubang audio jack untuk yang ni 3.5 ni. So nak cucuk tak boleh. So kita perlukan converter ni lah. Macam ni. Okay. Alright. Now, ni yang tadi tu, mikrofon tadi, yang bulu tadi, ada lubang kat sini. Okay, mikrofon masukkan saja dalam ni. Tada. Lepas tu barulah kita pakaikan dia. Alright. So kita dah ada phone dan mikrofon Boya by MM1 lah. Sekarang kita test directly lah. Kita cucuk, kita dengar macam mana beza ada mic ni dengan tak ada mic ni. Tapi untuk pengetahuan korang, ada setengah handphone dia tak dapat tau. Dia perlukan open apps. Apps lain untuk diguna dalam handphone dia. Barulah boleh guna mic ni. Kalau tidak, dia tak berfungsi. Dengar yang tak ada mic. Testing. 1, 2, 3, 4. Okay, yang ni ada mic. Testing. 1, 2, 3, 4, 5. Test. So korang rasa macam mana? Yang ada mic ke tak ada mic? Mesti yang ada mic kan. Dia bunyi lagi sharp, lagi bulat, tak ada noise, tak ada bunyi kipas, tak ada bunyi bising. So kalau nak buat vlog ke, nak buat video ni, aku suggest pakai mic ni lah. Tapi kalau sekarang ni aku pakai iPhone yang ambil video ni, aku pakai iPhone 11 Pro. So dia bunyi, mic dia punya sound tu, tangkap tu memang jelas tau. Tapi kalau handphone aku Xiaomi Mi 9 ni, dia punya suara aku kadang naik turun tau. So orang ramai yang cakap video aku tak berapa clear, tak berapa jelas. So that's why aku cari mic ni. Korang boleh cari mic ni, kalau korang berminat, korang boleh cari kat mic ni dekat Shopee. Dia harga asalnya RM119 lah, RM120. So tapi dapat diskaun lebih kurang RM79.90. Tapi make sure korang cari yang original. Kalau korang tak dapat, tak jumpa, korang boleh try tengok dekat description ni, kat bawah ni. Aku letakkan. So korang boleh try lah, korang boleh tengok. Korang nak beli kat situ pun boleh, atau korang sendiri cari. Lagi selamat. Okay guys, itu saja. Bye.